Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh dan selamat sejahtera. Untuk maklumat pertama, kita akan fokus kepada ohmmeter. Dan untuk menggunakan ohmmeter, saya akan tunjukkan di sini adalah peralatan yang kita akan guna, iaitu multimeter. Jadi kalau kita lihat kepada multimeter ini, dia ada beberapa mode di sini. Ada tanda warna oranye ni di sini. Dia ada tanda ohm. Okey. Jadi daripada julat kali 1 sampailah kali 100K. Dia ada C, dia ada off, ni tak masuk dalam mana-mana kategori. Dan dia ada ACV. Dan di sini kalau lihat dia ada tanda macam gelombang sedikit. Jadi untuk warna merah ni daripada julat 10 sampai 1000 ni ialah untuk mengukur arus ulang-alik volt, iaitu voltmeter untuk arus ulang-alik. Dan untuk yang sebelah bahagian sini pada 0.1 sampailah 1000 adalah untuk digunakan sebagai voltmeter pada arus terus. Dan di hujung sini dia tulis DCA adalah sebagai emitter. Emitter untuk arus terus. Dan kalau kita lihat di sini dia ada wire berwarna merah dan juga warna hitam. Ini kita panggil sebagai test terminal ataupun test probe. Jadi warna merah adalah untuk terminal positif biasanya. Dan untuk hitam adalah biasanya terminal negatif. Untuk positif merah dan hitam negatif ini adalah untuk fungsi-fungsi voltmeter dan juga emitter. Untuk fungsi yang lain, jadi terminal ini boleh interchange, boleh berubah nanti. Nanti saya akan terangkan semula. Jadi kalau kita lihat di sini ada beberapa tombol yang kita kena tahu. Jadi yang pertama adalah ini sebagai selector. Jadi kita boleh select lah. Tanda di sini, tanda yang ada groove di sini adalah sebagai anak panah lah. Jadi kalau kita pilih sebagai kali 1 di sini, kali 1 dia berada pada kuning ni berada pada ohm. Jadi ini berada pada julat ohmmeter. Jadi kita nak fokus hari ini pada julat ini sajalah, dari kali 1 sampailah kali 100. Jadi kita ada dua tombol di sini. Satu tombol warna putih adalah untuk mengurangkan cross error. Dan juga tombol 0 ohm adjuster. Ni tulis 0 ohm adjuster. Jadi apakah tombol yang putih ni? Jadi kalau kita tengok kepada dia punya fungsi. Okey. Jadi kalau kita lihat di sini, kalau kita lihat dia ada julatnya. Okey, kalau kita lihat dia ada julat daripada 0 sampailah beberapa nilai. Jadi kalau kita lihat di sini, inilah sebenarnya untuk kita panggil calibration untuk mengelakkan gross error. Gross error ni sebenarnya kalau kita tengok dia adalah kebanyakan adalah salah baca ataupun tidak kita buat setting pada awalnya. Jadi kalau kita lihat di sini, jarum ni kalau tengok di sini dia ada beberapa skala daripada dB, daripada skala HFE, LV, LI, okey, CU microfarad, AC 100, AC 10 volt sini, ada V, ada A, dan juga ada ohm. Jadi kita nak tengok pada yang di sini skala ni, kalau kita tengok pada bahagian yang sebelah sini, yang sebelum ni adalah mirror untuk menghapuskan parallax error. Jadi kalau sebelum kita tengok yang di belah bawah ni, jadi 0 dia lah di sini, kosong dah di sebelah sini, dan ini dia punya julat skala. Tapi untuk ohm sini lah kosong dan ini adalah infinity. Jadi apa tujuan kita punya tombol yang di sini? Kalau saya buat pelarasan, contoh adalah untuk mengurangkan cross error. Saya adjust supaya jarum itu berada pada awalnya adalah pada kosong. Jadi ini biasanya kita tak buat lah, biasanya lah. Sebab kebanyakannya dia dah set pada awal-awal. Jadi kalau ada kesalahan, barulah kita adjust semula. Okey, jadi kita dah set ni sekarang pada kosong. Itu tujuan kita panggil sebagai ni adjuster yang ni, yang untuk adjust kawasan kosong. Okey, ataupun nilai kosong di sinilah. Jadi untuk yang pertama ni, kalau kita tengok semula,
kepada julat di sini. Jadi hari ini kita fokuskan hanya untuk ohmmeter. Okey, dan kita ada dua terminal ni. Jadi inilah sebagai 0 ohm adjuster, hanya untuk ohmmeter sahaja. Jadi kalau kali satu, kalau kita lekatkan ni, kalau kita cantumkan kita punya terminal ni sini, dia akan sepatutnya akan menunjukkan 0 volt. 0 ohm di sini. Jadi kalau tak dapat 0, kita kena adjust balik di sinilah. Ini tujuannya untuk melaraskan dia punya sensitivity pada julat-julat rintangan tertentu. Okey, ni kali 1. Kalau kali 10, kalau saya adjust pada kali 10, okey, kita kena buat setiap julat kalau kita cantumkan semula, dia berada pada, kita kena adjust semula. Kerana apa? Kerana sensitivity dia sudah berubah. Oleh itu kita perlu laraskan setiap julat ni kali 1 sampailah kali 10 ni mengikut kita punya keadaan lah. Kalau kita guna kali 10, kita adjust pada kali 10. Jadi kalau kita letak pada kali 1 balik, dia dah berubah dia punya sensitivity. Jadi kalau kita letak pada kali 10 dah betul lah, pasal kita dah adjust tadi kan. Jadi kalau kita kali pada kali 100, nampak dia dah berubah. Jadi kita perlu laraskan semula supaya mendapat nilai 0. Supaya kalau kita nak test ataupun nak uji keterusan satu wire, kita boleh dapat pada nilai yang sebenar. Okey, jadi kalau kita tengok, saya ada dua contoh di sini. Satu ni lah yang kita panggil sebagai jumper wire yang awak biasa akan gunakan. Ni jumper wire. Dan satu lagi ni adalah crocodile clip, crocodile kepada crocodile. Jadi kita nak uji dia punya keterusan. Apa maksud keterusan? Jadi nak uji sama ada wire ni putus ataupun tak putus. Jadi wire ni kalau ikut secara logiknya, resistance dia adalah resistance yang paling rendah, Jadi bagaimana kita nak uji keterusan jumper wire ni? Okey. Jadi kita letak pada rintangan yang paling rendah. Jadi bagaimana kita nak kita buat 0 ohm adjustment, kita letak pada satu skala, yang ni dah untuk yang paling rendah, dan kita cantumkan antara terminal merah dengan terminal hitam. Kita cantumkan dan kita buat pelarasan pada yang ini, 0 ohm adjustment. Di sinilah kita buat pelarasan supaya dapat 0, supaya kita pastikan yang ni 0. Kadang-kadang tak dapat 0. Kenapa? Pasal dalaman ni mungkin dah rosak atau bateri dah lemah. Jadi untuk yang pertama, kalau kita tengok di kajian pertama tu, dia ada gambar bagaimana kita buat 0 ohm adjustment. Saya dah tunjukkan tadi, jadi awak tinggal terjemahkan sahaja. Jadi kita ada satu terminal merah, terminal positif, satu terminal hitam dianggap sebagai terminal negatif. Jadi kita boleh cantumkanlah dua ni, dan kita laraskan dia punya 0 ohm adjustment supaya dapat 0 volt. Jadi untuk table pertama, kita nak uji dua wire. Jadi kita ada dua wire sini, iaitu satu yang ni kita panggil sebagai jumper wire. Jadi kita test wire pertama, letakkan pada satu terminal. Satu test lagi adalah pada wire kedua, kita test pada satu lagi terminal. Jadi kita akan nampak satu bacaan di sini, dan berapakah bacaan itu? Sepatutnya 0, tapi ini ada bacaan sedikit. Jadi kita tengok dahulu. Ini adalah kali 1. Saya zoom ni, saya zoom sekejap untuk dapatkan dia punya bacaan. Okey, jadi kita yang kita dah buat tadi, kita cantumkan dua ni, satu terminal kepada kedua-dua yang ni. Okey, jadi kalau kita tengok, kita akan dapat satu bacaan di situ, ya. Okey, saya buat sekali lagi.
untuk wire kita tadi. Okey. Kalau tengok di situ dia ada bacaan ni adalah pada sebelum satu yang belah atas ya. Kita tengok yang sebelah atas ini. Bacaan kita adalah pada sebelah atas di sini adalah pada 0.8. Kita punya kali tadi adalah kali 1. Jadi dia punya nilai itu adalah 0.8 kali 1, dapatlah 0.8 ohm. Sepatutnya dapat 0 tapi dia nilai 0.8. Okey. Jadi kita nak tengok pada kita punya contoh yang kedua, iaitu kita pergi pada satu lagi jumper yang kita panggil sebagai wire ni lah, krokodil. Jadi kita nak test sama ada wire ni putus ataupun tak putus, baik ataupun tidak. Jadi sebelah sini kita klipkan, yang sama juga dengan yang sebelah sini. Jadi kalau kita zoom semula, kalau kita lihat di sini krokodil dia macam ada kurang, kita panggil continuity dia agak tidak memuaskan. Okay, jadi kalau kita lihat di sini, kalau kita ambil di sini, bacaan ni lah bacaan dari bawah ni, kosong. Ni ohm, kita baca daripada bawah. Bukan kita ambil yang ini lah untuk voltan dan arus, kita baca daripada belah kiri ke kanan. Tapi untuk ohmmeter kita baca daripada kanan ke kiri. Sekarang bacaan ni adalah 1, 2, 3, 4. Jadi lebih kurang pada 3 ohm untuk kita punya dua wire ni lah. Dua wire ni bacaan dia lebih kurang pada 3 ohm. Okey. Dan kalau dia putus, dia tak ada bacaan lah. Jadi kalau ni masih ada bacaan, maksudnya dia masih ada continuity. Dan ini saja untuk bahagian ni. Saya akan sambung untuk bahagian lain selepas ini.